Soalan terakhir, apakah hukum mas kahwin dalam munakahat? Apakah hukum hantaran dalam Islam? Sebab baru ini ada satu kes yang wang hantarannya dibuat oleh-oleh iklan sahaja. Apakah mas kahwin yang ada ketetapan dari pejabat agama atau pihak pengantin perempuan? Pulak dah. Hukum memberi mas kahwin ini dalam munakahat. Munakahat ni maknanya syarak, hukum syarak yang berkaitan dengan perkahwinan. Neh. Ha. Baik, mas kahwin ini bukan syarat sah nikah. Bukan rukun nikah. Dia ialah harta yang wajib diberi oleh suami kepada isteri dengan sebab bernikah. Ada segi dia panggil nafkah. Nafkah ni benda. Nafkah harta ke yang wajib diberi oleh suami kepada pihak isteri. Dah beza benda dengan mas kahwin. Mas kahwin harta yang wajib diberi oleh suami kepada isteri. Beza dia gini. Mas kahwin harta yang wajib suami beri kepada isteri sebab berkahwin. Faham tak? Jadi lepas masa nikah tu. Nafkah harta yang wajib diberi oleh suami kepada isteri setelah berkahwin. Faham lagi? Nampak? Ha, jadi masa kahwin wajib mas kahwin. Setelah kahwin nafkah. Batu jangan letak mas kahwin. Apa 10,000 8,000 ni bulan-bulan kahwin nafkah. Makan minum obat gitu gini wajib tanggung sampai mati. Nah, anak kita wajib tanggung sampai dia besar. Dia sampai habis sekolah dah, dia boleh kerja dah, dah wajib tanggung. Bini kita sampai masuk kubur kena tanggung. Betul tak? Sampai masuk kubur, bini kita mati malang, kejut ke peti, mati. Bang. Hari ni orang mari nak kapang, kita wajib bayar kain kapang. Wajib bayar geranda, wajib bayar upah kali liang. Itu kata sampai mati kena tanggung. Faham tak? Ha, bila gitu meletak agak mahal-mahal berat menang. Dah bayar, dah bayar haram. Banyak pembohongan ni. Dia kata nak wi mas kahwin. Nak, dak wi sekarang. Janji nak wi 3,000, wi 1,000 je. 2,000 dak wi sekarang. Nak. Ha. Banyak juga lebang aku tu jahat lelaki. Puan aku jahat, lelaki jahat juga. Apakah hukum hantaran dalam Islam? Sebab baru ini ada satu kes yang wang hantarannya buat olok-olok saja. Hantaran ni adat. Bukan hukum dalam syarak. Ada mas kahwin wa atuhuna sadaqatihinna nihlah. Allah sebut dalam Quran, wajib engkau bayar mas kahwin kamu kepada isteri kamu sebagai pemberian. Ha, tu sebut dalam Quran. Hantaran hak ni kita adat orang Melayu. Nah, adat saja. Dan nak atur banyak ana hantarannya. Mak dia kata 5,000 lah. Pasal ni lepas Nabah Siti ni. Bang, ha, dah kata murah hak lain murah ni dengan kabar adik-adik dia 2,000 je. Adik dia SPM je. Merah belaka, grade 3. Faham? Hak ni Nabah Siti. Nampak? Ha, 5,000. Jadi kurang kain moci. Ginilah, tak usah cakap banyak. 4,009. Mana kurang sekatu. Ha, nak nawak gua ni lagi dah, dah mundak juga. Ha, tu mana perjanjian antara dua belah pihak. Nak, kalau tak beri pun sah nikah tapi tidak menunaikan janji itu haram pada sisi syarak. Jadi kira molek. Nampak? Kita anggap tak mampu dah pengantin laki-laki tapi mereka ni memang nak berkahwin sungguh-sungguh, turunlah harga hak dia mampu. Dah orang berapa mampu. Nampak? Kita tak mampu 5,000 makcik, kalau 3,000 mampulah. Neh. Ha, jadi we jadi molek lah. Tasawak kerah rok ngah. Neh. Ha. Tu tengok ah, nikah masuk tak khabar. Mas kahwin 22,000, 22,200, 22 ringgit, 22 sen. Cerah berah habis. Waktu pula 44,000, 444 ringgit, 44 sen. Ini duk kocoh hanya lah ni. Faham tak? Tubik pula seka lagi 77,000 berat dalam bodoh belaka tu. Nampak? Hukumnya memahalkan mas kahwin menyebabkan tidak turun berkat dalam perkahwinan. Neh. Apakah mas kahwin ada ketetapan dari pejabat agama? Baik. Mas kahwin memang ada ketetapan jikalau tidak ada keputusan daripada pihak yang nak berkahwin. Nampak? Jadi pihak lelaki tak tahu nak wi berapa, pihak puan pun tak tahu nak kata berapa. Nampak? Bila gitu, tanya jabat agama. Jabat agama kata RM80 lah tergantung. RM80 lah. Nak? Jadi kita nak nikah tengoklah. Kita nak buat mas kahwin tu sekali dengan hantaran atau buat suku-suku. Sebaik-baiknya kita sebut sebagai mas kahwin senang. Hantaran tu masuk dalam mas kahwin, sebut dalam akad.
Bang, jangan awak dua kali. Pasal dua kali ni sebenarnya bida'ah. Mas kahwin suku awak sebut dalam Quran. Patu hak bida'ah pula hak antara hak cakap dengan mak dia baru ni tetap aga. Jadi nak ngelakkan bida'ah, tak buat se saja. Neh, walaupun mas kahwin negeri Terengganu RM80, tapi kita akad dengan RM3000 umpamanya. Tak, aku nikahkan akan dikau wahai Mamak bin Sa'id. Tak, dengan Lijoh binti Cik Song dengan mas kahwin yang RM3000 tunai. Pada dalam RM3000 itulah ada mas kahwin, ada hantaran dah. Hatu yang terbaik mengikut sunnah Nabi dan begitulah sahabat dan salafus soleh berkahwin. Wallahu a'lam.